Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT. Kalau dengan izinnya kita masih diberi peluang untuk berada pada hari yang ke-23 Ramadan. Moga kita diberi peluang untuk bertemu dengan malam Lailatul Qadar dan semoga Allah menerima semua amalan soleh kita, insya-Allah. Amin. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pada pagi ini insya-Allah saya akan meneruskan program tadabbur di mana saya akan memilih untuk berkongsi tafsiran ayat 8 daripada surah Az-Zumar juzuk 23. Juzuk 23 merupakan mengandungi 3 surah, yakni surah Sad, surah As-Saffat dan surah Az-Zumar. Az-Zumar berarti rombongan-rombongan, yakni rombongan daripada ahli syurga dan rombongan ahli neraka. Ia mengandungi 75 ayat di mana 31 ayat berada dalam juzuk 23 dan 44 ayat berada dalam juzuk 24. Dan ia merupakan surah Makkiyah. Baiklah, marilah sama-sama kita meneliti ayat 8 daripada surah Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilayhi. Summa idza qawalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl. Wa ja'alillahi andadan liyudilla an sabilihi. Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan apabila manusia ditimpa bencana, dia memohon pertolongan kepada Allah dengan kembali taat kepada Allah. Kemudian bila Allah memberi nikmat kesenangan kepada mereka, yakni hilang daripada bencana tersebut, yang mana dia pernah berdoa kepada Allah sebelum ini, lalu dia mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah untuk menyesatkan manusia pada jalannya. Katakanlah, bersenang-senanglah kamu dengan kekafiranmu untuk sementara waktu. Sesungguhnya kamu termasuk penghuni neraka. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam ayat sebelum ini, iaitu ayat 7 surah Az-Zumar, Allah ada menerangkan ancaman kepada orang-orang yang kufur, di mana mereka tidak beriman kepada Allah serta menolak kekuasaan Allah sebagai pentadbir alam ini. Lantas mereka tidak menyembah Allah dalam peribadatan mereka. Maka dalam ayat 8 ini Allah menggambarkan bagaimana manusia menjadi kufur kepada Allah serta balasan dan akibat kekufuran mereka dalam kehidupan mereka. Baiklah ya, mari sama-sama kita meneliti huraian ayat 8 di mana di pangkal ayat Allah menyebut wa iza massal insana dhurrun da'a rabbahu muniban ilaihi. Kalau kita rujuk dalam tafsiran Ibn Katsir, dijelaskan bahawa apabila kemudaratan itu menimpa manusia, mereka pasti akan ingat kepada Allah. Dengan mereka menyeru dan berdoa kepada Allah bersungguh-sungguh dengan penuh khusyuk, meminta dan merayu kepada Allah, ya, agar Allah hilangkan kemudaratan yang mereka alami. Dan mereka kembali taat kepada Allah dengan melaksanakan perintah Allah yang sebelum ini mereka tinggalkan. Malah yang bagusnya mereka berusaha untuk membuat sebanyak mungkin kebaikan. Sifat seperti ini sebenarnya tidak sepatutnya berlaku, ya, kerana ketaatan kepada Allah itu bukan bermusim, ya, dan ia perlu dilaksanakan dengan istiqamah untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa. Muslimin muslimat sekalian, sebenarnya kenapa ya wujud golongan yang bersikap sebegini? Ya, menurut Buya Hamka dan Tafsir Juzul Amma menukilkan bahawa golongan manusia yang bersikap begini, ya, kerana jiwa mereka kosong dengan keimanan kepada Allah akibat tidak menghayati kekuasaan Allah SWT yang mencipta mereka dan mengatur kehidupan mereka sebagai hamba Allah. Sekarang kita tengok apa sebenarnya tujuan, ya, Allah menguji manusia. Ya. Tujuan Allah menguji manusia sebenarnya untuk melihat sejauh mana keimanan manusia kepada Allah, ya, sama ada dengan ujian itu kita semakin dekat dengan Allah
Ya, atau sebaliknya. Seperti mana firman Allah dalam surah Al-Ankabut ayat 2 hingga 3 yang bermaksud, patutkah manusia menyangka bahawa mereka akan diberiakan begitu sahaja? Berkata kami beriman, sedangkan mereka tidak diuji dengan sesuatu cubaan. Dan kami telah menguji ya umat-umat terdahulu daripada mereka. Maka dengan ujian itu Allah mengetahui siapa sebenarnya yang beriman dan siapa sebenarnya yang berdusta. Muslimin muslimat sekalian, ya, bercakap mengenai ujian, ya, bagaimana seharusnya orang-orang beriman menghadapi ujian tersebut. Ya, sama ada ujian itu berupa kesusahan atau kesenangan. Kita perlu mengambil inspirasi dan ibrah daripada kisah-kisah, ya, bagaimana para rasul, para pejuang agama, ya, menghadapi ujian yang hebat daripada Allah. Namun mereka tetap sabar dan teguh keimanan kepada Allah SWT. Bahkan ketaatan dalam melaksanakan ibadat kepada Allah semakin hebat. Ya, bayangkan, ya, bagaimana hebatnya kesabaran Nabi Ayub alaihissalam, ya, dalam menghadapi ujian kesakitan, ujian kehilangan harta benda dan anak-anak. Nabi Nuh pula, bagaimana cabaran yang hebat dalam berdakwah hampir 1000 tahun. Hanya sedikit saja yang beriman. Nabi Muhammad SAW dan para sahabat baginda juga tidak kurang hebatnya cabaran yang mereka hadapi dalam berdakwah. Dan ini di antara realiti hakikat kehidupan ini. Ya, dalam kita nak menegakkan agama Allah, dalam kita nak mengajak orang ke arah kebaikan, pasti ada cabaran. Orang-orang beriman juga adalah yakin, ya, sebenarnya dengan janji Allah di dalam Al-Quran, bahawa setiap ujian yang Allah berikan ada tanda kasih sayang Allah, ya, kepada hamba-hambanya. Ya, ujian itu adalah sunnatullah. Sunnatullah. Ya. Kerana apa? Kerana untuk menghasilkan sesuatu yang berkualiti dan bernilai, ya, maka kita perlu diuji. Maka hikmah yang besar daripada setiap ujian itu adalah untuk melihat sejauh mana kesabaran serta ketaatan kita kepada Allah SWT atau ketaatan hamba kepada Allah SWT sebagai pencipta. Sekiranya hamba itu lulus dalam ujian tersebut dan dapat menghadapi ujian dengan penuh ketakwaan, dengan penuh kesabaran, yang tidak menggugat keimanannya kepada Allah, sudah barang pasti dapat meningkatkan darjat dan kemuliaan mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan ganjaran terbaik dari Allah menanti di akhirat nanti. Sekarang kita tengok bagaimana Allah menyebut dalam surah Al-Baqarah, ya, ayat 155, Allah akan pasti menguji manusia dengan berbagai bentuk ujian. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, ya, kelaparan, kekurangan harta benda, kehilangan jiwa dan makanan serta buah-buahan. Maka sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang bersabar. Ini jelas menunjukkan intipati daripada kita menghadapi ujian itu adalah menyuburkan kesabaran, meningkatkan kesabaran dan ketakwaan kepada kita. Dan Allah pasti akan memberi ganjaran terbaik di akhirat nanti. Selain daripada itu, ya, kita perhatikan juga bagaimana Rasulullah ada meninggalkan pesan dan mengajar kita di mana apabila kita menghadapi ujian, kita diajar untuk membaca doa, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni min musibati wa akhluf li khairan minha. Yang bermaksud, daripada Allah kita datang dan sesungguhnya kepada Allah kita kembali. Ya Allah, ganjarilah aku pahala akibat musibah ini dan berikanlah aku pengganti yang lebih baik daripada itu. Hadis riwayat Muslim. Muslimat yang dirahmati Allah. Seterusnya kita akan melihat sambungan ayat 8 ini seterusnya dalam firman Allah yang berbunyi, Summa iza khawalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi. Sadaqallahu azim. Dalam ayat ini Allah menggambarkan
Terdapat perangai sebahagian manusia yang apabila Allah menghilangkan kemudaratan atau kesukaran yang dialami sebelum ini, serta Allah menambahkan nikmat kesenangan kepada mereka, mereka akan lupa terhadap apa yang telah dia mohon kepada Allah sebelum ini. Yang ini semasa dia susah dan sakit dulu. Ya, semasa dia sakit, bermacam-macam doa yang dia ungkapkan, berbagai-bagai janji yang diungkapkan dan diberi jaminan. Namun dia tetap tidak bersyukur pada Allah. Setelah Allah menghilangkan kesakitan kemudaratan pada dirinya. Dan inilah antara punca kenapa manusia kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bercakap mengenai doa, ia merupakan fitrah di mana setiap manusia yang berada dalam, yang beriman atau yang tidak beriman, yang kufur, mereka akan pasti meminta pertolongan dan kuasa yang lebih hebat apabila mereka ditimpa kesempitan atau kesusahan. Namun setiap kali Allah hilangkan kemudaratan dan menggantikan kesenangan, mereka lupa janji-janji mereka dengan Allah. Bahkan mereka lebih kufur dengan Allah SWT. Dan izinkan saya mengambil contohnya hari ini. Kita boleh perhatikan bagaimana situasi kita dilanda COVID-19. Kita boleh lihat beberapa ramai yang masih tidak mengambil pengajaran daripada musibah ini sebagai asas untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masih ramai lagi umat Islam, terutama golongan remaja, sibuk dengan pesta hiburan yang melalaikan. Mereka mengalpakan atau tidak melaksanakan ibadah Allah yang fardu seperti solat. Apatah solat berjemaah, solat biasa pun tak. Ataupun ada yang melakukan hanya sebahagian saja. Dan yang sedihnya adalah yang berakhlak dengan akhlak yang tidak selayaknya sebagai orang Islam. Inilah di antara fenomena. Inilah di antara fenomena yang kita hadapi hari ini. Seperti yang digambarkan oleh Allah SWT dalam ayat ini. Dan yang lebih malang lagi, ada di kalangan manusia yang sanggup menduakan Allah yang berlaku syirik dengan mengatakan nikmat yang mereka kecapi hari ini, kesenangan dan kepandaian kesenangan yang mereka miliki hari ini adalah hasil usaha mereka sendiri, bukan dari Allah. Dan sekiranya mereka sihat daripada ujian kesakitan, mereka mengatakan mereka sihat kerana rawatan dan ubat yang terbaik yang mereka dapat. Dan ini sebenarnya bererti seolah-olah mereka menyamakan setanding dengan Allah. Menyamakan sesuatu setanding dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada yang lebih dahsyat lagi. Mereka sanggup mengajak orang lain agar sesat dari jalan Allah. Na'udzubillah. Dan inilah di antara contoh kekufuran dan kesyirikan yang berlaku dalam masyarakat kita hari ini. Apabila diuji dengan kesenangan. Muslimin muslimat sekalian, sebenarnya terlalu banyak nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita hari ini. Tapi hanya sedikit sahaja yang bersyukur kepada Allah. Dan mengetahui dengan sifat Allah yang Maha Pemurah telah mengatasi kemurkaannya. Di mana walaupun manusia kufur pada Allah dan tidak bersyukur dengan nikmat Allah, Allah tetap mengabulkan doa-doa hamba-Nya yang meminta dan menganugerahkan nikmat yang banyak. Tujuannya untuk manusia itu kembali balik menilai nikmat-nikmat yang mereka miliki dan kembali balik mendekatkan diri kepada Allah SWT. Ini dijelaskan dalam surah Ibrahim ayat 34 yang bermaksud, dan telah aku berikan kepadamu segala apa yang kamu mohon padanya, dan jika kamu menghitung nikmat Allah, nescaya kamu tidak akan mampu menghitung. Sesungguhnya manusia itu sangat zalim dan sangat mengingkari nikmat Allah. Oleh itu, sidang penonton sekalian, untuk menjadi hamba Allah yang bersyukur, kita boleh melakukan melalui beberapa cara. Pertama, kita boleh melakukan melalui hati. Jadi dengan melihat tanda kebesaran Allah, nikmat Allah di sekeliling kita, bersangka baik dengan Allah, menghargai nikmat yang kita capai daripada tiada kepada ada. Kerana dengan doa-doa kita, Allah membakulkan doa kita. Dengan cara itu, kita akan lebih bersyukur kepada Allah SWT. Selain daripada itu, kita juga boleh bersyukur melalui kata-kata. Yakni dengan menyebut kata-kata yang baik. Seperti Alhamdulillah.
Alhamdulillah aku dapat nikmat. Setiap nikmat yang Allah berikan walaupun sikit atau banyak, ungkapkanlah Alhamdulillah. Ya Alhamdulillah aku sakit, beri kesakitan begini. Tapi aku masih ada keluarga yang menyayangiku. Ya, itu di antara contohnya. Seterusnya kita tengok ya dengan yang ketiga yang melalui perbuatan ya, perbuatan. Contohnya kita menggunakan seluruh anggota panca indera yang Allah anugerahkan yang sempurna ini untuk tunduk dan patuh ya pada perintah Allah dengan melaksanakan sebaik mungkin ibadah padanya dan menjauhi larangannya. Menggunakan harta yang Allah anugerahkan kepada kita sikit atau banyak untuk disedekahkan atau dikeluarkan zakat. Menggunakan ilmu yang Allah anugerahkan kepada kita untuk mengajak orang lain mengenali Allah. Dan sebenarnya banyak lagi cara yang kita boleh lakukan sebagai tanda syukur seorang hamba kepada Allah atas nikmat yang Allah anugerahkan. Dari sempurna bulan Ramadan ini juga kita boleh jadikan satu titik permulaan atau meneruskan ya amalan yang baik. Amalan bersyukur dengan melipat gandakan ya amalan bersedekah, melaksanakan ibadat-ibadat solat dan sunat, solat sunat dan ibadat sunat yang lain. Kerana pahala yang dijadikan oleh Allah dalam bulan Ramadan ini berganda-ganda. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Di akhir ayat ini, di ayat 8 Allah mengungkapkan Qul tamatta' bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar. Sadaqallahul azim. Bersenang-senanglah kamu dengan kekafiranmu untuk sementara waktu sahaja. Sesungguhnya kamu termasuk dalam penghuni neraka. Di akhir ayat ini Allah memberi ancaman ya kepada orang-orang yang kufur terhadap nikmat Allah. Yang berlaku syirik kepada Allah dengan menduakan Allah. Dengan mengatakan bersenang-senanglah kamu dengan kesenangan hidup dunia yang sekejap ini. Kerana hidup di dunia ini sebenarnya hanya sebentar di sisi Allah SWT. Berbanding dengan kehidupan akhirat yang kekal abadi. Di mana Allah telah menyediakan balasan untuk orang-orang yang kufur dan syirik, serta orang yang tidak bersyukur dengan Allah akan menjadi penghuni neraka. Na'udzubillah. Semoga kita termasuk dalam golongan-golongan yang dilaknat oleh Allah menjadi ahli neraka. Sebenarnya dunia yang kita kejar hari ini, yang kita rasa hebat, tidak ada nilai di sisi Allah. Ya, kalau kita asaskan kepada kehidupan yang tidak untuk mendapat mardatillah. Oleh itu sentiasalah kita ingat dalam diri kita bahawa setiap nikmat yang Allah beri ini untuk kita lebih ta'abbud dan sujud kepada Allah. Dan kita pasti akan kembali ke alam yang kekal abadi, iaitu alam akhirat. Daripada apa yang saya bincangkan tadi, ya, untuk akhirnya dapatlah saya simpulkan pada beberapa pengajaran untuk kita ambil pengajaran bersama. Pertama, sesungguhnya bersyukur itu merupakan kunci kebahagiaan hidup di dunia dan akhirat. Dan sekiranya kita bersyukur, Allah akan menambah nikmat kepada kita. Serta kita akan memperolehi kasih sayang Allah di dunia dan akhirat. Yang kedua, sebagai orang Islam yang beriman kepada Allah, jauhilah daripada sifat kufur atau jauhilah daripada amalan-amalan yang boleh membawa kekufuran serta syirik. Kerana ia boleh membawa kebinasaan pada kita di akhirat kelak. Dan ketiga, sama-samalah ya kita mendidik ahli keluarga kita dan masyarakat kita seluruhnya dalam kapasiti yang kita mampu agar sentiasa melaksanakan perintah Allah serta menjauhi larangannya agar menjadi hamba yang bersyukur. Dan di antara doa yang Rasulullah juga ajar pada Mu'az bin Jabal untuk menjadi orang yang bersyukur pada Allah SWT, berbunyi Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk selalu mengingatimu, untuk sentiasa bersyukur kepadamu dan untuk sentiasa beribadat dengan sebaiknya untukmu. Hadis riwayat Abu Daud dan An-Nasa'i. Saya kira setakat itu sajalah perkongsian saya untuk pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Semoga usaha kita yang baik ini mendapat keberkatan dan kerajaan Allah SWT.
Oleh itu aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan sumbangan anda semua, walaupun tak banyak, walaupun apa yang mampu disumbangkan, itu adalah bermakna kepada penerima. Jadi saya mengambil kesempatan sebagai rakan kongsi dalam program ini untuk mengajak semua penaja di luar sana, marilah kita sentiasa mempunyai minda berkebajikan. Minda berkebajikan ini minda yang padat dan syarat dalam Al-Quranul Karim. Bila kita membaca Al-Quranul Karim daripada awal hingga akhirnya, khususnya dalam surah Al-Baqarah dan Al-Imran, dan lebih khusus lagi dalam semua surah juzuk Amma, juzuk terakhir itu padat dan syarat dengan konsep kedermawaan, dengan konsep filantropi. Jadi saya menyerulah kepada setiap individu yang Allah Ta'ala anugerahkan panjang umur sehingga kita dapat mudah-mudahan bertemu Ramadan. Jadi kita digalakkanlah sangat supaya menyantuni saudara-saudara kita yang tidak bernasib baik dengan memberi sumbangan supaya mereka mendapat menyambut bulan Ramadan dengan sebaiknya. Kerana orang yang memberi infak pada orang yang berpuasa itu, Allah Ta'ala akan beri sekurang-kurangnya 3 ganjaran istimewa. Jadi mudah-mudahan sumbangan kita ini akan dapat membantu seramai mungkin mereka yang memerlukan, untuk mereka menikmati berbuka puasa, menikmati kegembiraan yang pertama yang akan disambung dengan kegembiraan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.